serta hadirin hadirat sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya mewakili barisan jawatan kuasa pengelola mengalu-alukan kehadiran yang berusaha, yang dipertua, tuan-tuan dan puan-puan ke Majlis Anugerah Muri Cemerlang Sekolah Kebangsaan Bandar Samaria sesi
Arif Anik bin Muhammad Aida, Muhammad Dennis Taufik bin Muhammad Kaudar, Muhammad Adam Zulfikar bin Abdullah, Muhammad Firdaus bin Muhammad Fazilah, Muhammad Asfar Ramadan bin Nasir, Muhammad Khairul Fahmi Payung bin Muhammad Zakaria, Muhammad Nur Fakrullah bin Kasim Daud, Muhammad Syazrifat bin Sudir Mansur, Nur Amiyana Bela dan Nisha binti Abdullah, Nur Khadish binti Muhammad Azri, Putra Syahizan, Ibu Darwish bin Muhammad Jiran, tempat jumpa.